Hari ini kita nak review satu unit lori Isuzu baru, lori 3 tan, Isuzu MPR 150 series, model MPR 75 UHL, chassis 14 kaki. Kita pasang dengan flat wall steel tipper yang panjang 13 kaki 3 inci. Kita nak mengutamakan body untuk lori ini sebab body untuk unit ini banyak customization yang sudah dibuat untuk body ini. So kita boleh tengok satu persatu. Body ini panjang 13 kaki 3 inci daripada depan hingga belakang luar, dan pagar dia adalah tinggi 2 kaki macam biasa. Okey, yang ketinggian ini ialah lulus Puspakom punya ketinggian dan JPJ. Okey, so ini kita panggil flat wall sebab design dia untuk setiap pintu, design dia adalah panjang macam ni daripada depan hingga belakang. Okey, kita panggil flat wall. Design ini biasa pakai di lori besar. Okey, so kalau biasa tipe besi yang kita buat adalah design 4 segi. Itu kita panggil konvensional punya body tipe besi. So ini kita panggil flat wall. Dan di kanan dia ada 2 pintu. Depan, belakang, kiri pun sama, belakang pun sama. Total dia ada 5 pintu lori ini. Semua ketinggian dia adalah 2 kaki tinggi. So kita boleh tengok dia punya lock. Ini ialah customize punya. Okey, so kita tengok lock pintu sisi tepi yang atas memang slot in punya lock. Okey, untuk setiap pintu. Tetapi pemegang dia adalah jenis besi bulat. Ini nombor 1. Yang kedua, kita boleh tengok di setiap pintu sisi bawah kita akan pakai lock yang boleh buka. Okey, satu pintu ada 3 sebelah bawah. Kita buka lock sebelah bawah dahulu. Okey, kenapa kita nak buat lock macam ni? Sebab kalau lori ini melekat masa bawa pasir atau batu, pengguna boleh direct buka pintu dan keluarkan barang di dalam tanpa menurunkan pagar, hanya buka lock sahaja. So kita dah buka lock bawah. Ini ialah satu pemegang. So kita dah buka daripada sebelah bawah. Pemegang yang besi bulat ini memainkan peranan dia. Okey, dia bulat membolehkan pagar ini dihayun secara lancar. Kita dah kunci balik lock bawah. Kita buka lock atas. Okey, dia pakai lock L, lock in. Okey, daripada atas pun boleh buka ke bawah. Ini kalau lori melekat boleh turunkan barang. Tengok ikut kepada keadaan pintu mana yang sesuai untuk dibuka untuk turunkan barang. Dah tengok pintu sisi tepi, kita tengok pintu pagar belakang. Pintu pagar belakang dia ada sayap. Sayap ini 6 inci. Okey, so standard biasa kita buat ketinggian sayap ialah 5 inci saja. Ketinggian untuk unit ini ialah 6 inci. Dan kita pasang satu pagar double di atas. Okey, pagar double ini pun ketinggian 6 inci. So kita akan nampak secara rata. Ini kalau dalam bahasa Kelantan, pagar double ni kita panggil pagar timba, nama dia. Okey, dan satu lagi, unit ini dia pakai lock automatic untuk lock belakang. Ini adalah lock automatic. So lock ni pun biasa pakai di lori besar. Okey, lock dia. Dan ini ialah dia punya pemegang rantai untuk lock ini. Ini sebelah kanan, ini sebelah kiri. Okey, rantai. Lepas tu kita attach dengan skru dan nut untuk adjust dia punya ketegangan untuk lock ini. Kebaikan lock automatic ialah apabila body ini dinaikkan, penyangkut dia akan terbuka, pintu akan terbuka dengan sendiri. Dan kalau body ini diturunkan, lock dia akan tutup balik, penyangkut akan naik atas balik untuk menahan besi ini dan kuncikan pintu. So ini ialah untuk menyenangkan kerja pengguna. Dia tak payah naik dan turun lori untuk buka pintu.
ini ialah pemegang untuk pintu belakang. Okey. Pemegang ini kita buat yang jenis tenggelam ke dalam. Kita tengok satu C channel. Lepas tu kita akan tenggelamkan dia punya pemegang besi untuk pintu belakang dan ada satu lock daripada atas jatuh ke bawah. Okey. Ini kita panggil lock tenggelam. Pintu sebelah kiri pun sama. Pemegang dia adalah besi bulat. Lepas tu slot in punya lock L. Okey, bawah pakai lock yang jenis sama, boleh buka punya pemegang. So pintu kiri belakang, kiri depan design yang sama. Okey, unit ini agak luar biasa sebab dia dicat dengan warna ungu. So sangat jarang ada tipe besi yang dicatkan dengan color warna ungu. So unit ini sangat menonjol. Kita akan jackknife body untuk lori ini. Kita akan tengok flat wall steel tipe punya design, kita buat macam mana untuk luar dan dalam. Lepas tu kita akan tengok mekanisme untuk automatic lock dia. Okey, body tegang dinaikkan. Kita boleh tengok penyangkut dia buka. So pintu pun automatik akan buka. Okey, kita naikkan kepada ketinggian maksimum. Okey, masa ni pintu belakang dibuka. Kita tengok penyangkut untuk automatic lock dia dah diturunkan. Kita turunkan balik. Okey, body diturunkan balik, lock dia automatik akan naik. Kita tengok sekali lagi. Body dinaikkan. Kita tengok penyangkut akan buka sendiri. Pintu pun akan jatuh. Okey, ini dia punya mekanisme. Okey, kita dah naik. Kita turun balik. Kita tengok secara detail lagi dia punya mekanisme, maksa kunci pintu. Rantai ini yang memainkan peranan untuk menegangkan dia punya lock. Kalau dia punya lock dah longgar, penyangkut dia, kita kena adjust dia punya rantai. Situasi sekarang, body ini tengah di-jackknife. So unit ini kita pasang dengan lantai kayu di bawah. Ini lantai kayu papan dia di bawah. Lepas tu atas kita lapik dengan lantai besi. So kira dia jadi sangat kukuh untuk lantai dia. Dan unit ini pun ada customize untuk bawah punya kerangka. Okay. So ini kita panggil bucket chassis. Bucket chassis bawah. Yang ni ialah bucket chassis atas. Okey. So lori tipe dia ada dua bucket chassis, atas dan bawah. Atas pakai dua batang kiri kanan, bawah pun pakai dua batang kiri kanan. So bucket chassis untuk unit ini kita pakai besi C channel 6 inci kali 3 inci. So dia punya ketinggian ialah 6 inci. Biasa kita pakai punya ketinggian ialah 5 inci sahaja. So bucket chassis bawah 6 inci ketinggian. Bucket chassis atas pun 6 inci juga dia punya ketinggian. So ini kalau pakai 6 inci memang sangat heavy duty punya. Di dalam kita pakai lantai besi, bawah kita lapik dengan lantai kayu. Okey, dan itu ialah front board, depan front board besi lah kalau tipe besi. Atas ialah front board protector yang di atas front board tu. So ini ialah pandangan dalam untuk pagar jenis flat wall. Kalau biasa kita buat design flat wall, kita akan buat permukaan luar dan permukaan dalam adalah design yang sama. So di dalam kita akan pasang dengan besi. Ini untuk menjaminkan ketahanan jenis pagar flat wall. So dia ada sejenis lagi yang kalau kita buat, kita hanya flat wall di melengkung di bahagian luar sahaja, di dalam adalah tenggelam. Okey. Itu ya design yang satu lagi, tapi design yang macam tu body tak
berapa kukuh. So biasa kita akan finishing design luar melengkung, design dalam pun melengkung. Dalam kita akan finishing dengan besi. So untuk menjamin ketahanan pagar jenis flat wall. Ini pagar double 6 inci. So mekanisme macam ni. Dia ada satu slot in punya lock di belakang. Kita buka. Kalau tak nak pakai, kita boleh jatuhkan dia. So masa ni dah jatuhkan. Okey. Kita boleh tengok dengan dekat dia punya mekanisme. Ada dua axle. Door axle sebelah kiri dan sebelah kanan yang boleh lipat. Okey. Masa ni kita dah lipat. Okey. Kalau kita nak pakai, kita buka. Kita masukkan dia punya slot in lock. Okey. So, masa ni pagar ni dah ready untuk dipakai. So, untuk kesesuaian kerja, tengok kerja apa yang patut pakai, kerja apa yang tidak patut pakai. So, boleh buka dan boleh lipat. Kalau nak cabut keluar pun boleh, kita buka dia punya axle nut. Whole unit pagar double ni kita boleh buka. Review kita hari ni untuk lori Isuzu baru MPR 150 series, model MPR 75 UHL, pasang dengan flat wall steel tipper yang panjang 13 kaki 3 inci, cat dengan color ungu. Sampai sini sahaja. Sekian, terima kasih kepada semua sebab menonton.